Basuhan sunat perlu ikut tertib urutan atau boleh randung, randung gitu ya. Contoh khoma mulut, patu basuh selinga, patu cuci hidung pula, tak boleh lah ikut tertib. Mamik benda sunat ni kena ikut tertib. Nah, pas basuh tangan, sunat, patu basuh muka. Tak boleh basuh tangan ambil basuh benda sunat dulu, patu baru buat benda wajib, tak boleh hukum dia. Kena tertib belaka, sebab ambil air semayan pun tertib, benda sunat dia juga tertib.